Oh my god. No, biar ayo enggak. Itu siapa? I think macam kita kena tak layan politik dia macam nak dengar juga apa yang ada orang tu cakap. GG tadi, tower decent. Sangat fun. Kecuali part-part transition dia. Yai. Oh, Haris Aziz apa cara nak set up dia macam. Right. Masa saya dah tengok video pasal kotak pelatun kat dalam ni lah.